Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya ialah Nur Syaliza binti Osman, dan saya mendapat tugasan amali 1 Canva dari subjek teknologi pendidikan. Baiklah, hari ini saya akan menceritakan sedikit apa yang saya buat dalam amali 1. Tajuk yang saya ambil ialah teori konektif. Okey, di sini saya nyatakan sedikit pengenalan teori konektif. Baiklah, konektif berasal dari kata cognition yang memiliki persamaan dengan knowing yang berarti mengetahui. Konektif merupakan kemampuan berfikir yang dimiliki seorang individu untuk memahami keterampilan dan konsep baru maupun untuk menyelesaikan permasalahan yang ada di sekitarnya. Setiap individu memiliki tingkat kemampuan kognitif yang berbeza-beza. Menurut pandangan teori ini, tingkah laku seseorang sangat ditentukan oleh pemahamannya terhadap situasi yang berkaitan dengan tujuan. Teori kognitif memandang kegiatan belajar bukanlah sekadar stimulus dan respon yang bersifatkan mekanistik, tetapi lebih dari itu. Kegiatan belajar juga melibatkan kegiatan mental yang ada di dalam diri individu yang sedang belajar. Kerana itu, menurut aliran kognitif, belajar adalah sebuah proses mental yang aktif untuk mencapai, mengingat dan menggunakan pengetahuan. Seterusnya ialah teori belajar kognitif menurut Piaget. Jean Piaget merupakan psikologi Swiss 1896 hingga pada tahun 1896 hingga 1980. Ahli dalam perkembangan kognitif di abad ke-20. Teorinya banyak dirujuk dalam dunia pendidikan, terutamanya mengenai teori belajar kognitif. Mengungkapkan bahawa perkembangan kognitif menurut Piaget dibedakan menjadi 4 tahap perkembangan setiap individu. Terdapat 4 tahap. Tahap pertama ialah usia sejak lahir hingga 2 tahun. Tahap kedua ialah 2 tahun hingga 7 tahun. Tahap ketiga ialah 7 tahun hingga 11 tahun. Dan tahap keempat ialah usia remaja hingga dewasa. Baiklah, untuk usia sejak lahir hingga 2 tahun dipanggil sensori motor. Kemampuan pada tahap sensorimotorik merujuk pada konsep permanensi objek, iaitu kecekapan psikis untuk mengetahui bahawa sesuatu objek masih tetap ada. Okey, untuk tahap yang kedua ialah pada usia 2 tahun hingga 7 tahun. Kemampuan menggunakan simbol-simbol yang menggambarkan objek yang ada di sekitarnya. Cara berfikirnya masih egosentris dan terpusat. Okey, tahap yang ketiga ialah 7 tahun hingga 11 tahun. Okey, cara berfikirnya agak berubah sedikit, iaitu caranya ialah mampu berfikir dengan logik dan memperhatikan lebih dari satu dimensi, dan juga dapat menghubungkan antara dimensi lain dengan dimensi lain. Dia agak kurang egosentris dan belum bisa berfikir dengan abstrak. Dan tahap akhir ialah pada usia remaja hingga dewasa. Okey, ini agak kelainan. Dia mampu berfikir secara abstrak dan dapat menganalisis serta menyelesaikan masalah secara ilmiah. Gitu. Baiklah, seterusnya ialah jenis pengetahuan kognitif. Menurut pendekatan kognitif, unsur penting dalam proses pembelajaran adalah pengetahuan yang dimiliki individu itu sendiri sesuai dengan situasi belajarnya. Tentunya situasi belajar ini juga ditentukan oleh jenis pengetahuan yang sedang dipelajari oleh seseorang. Okey, perspektif pengetahuan kognitif ini terbahagi kepada 3 jenis, iaitu yang pertama ialah pengetahuan deklaratif, yang kedua pengetahuan prosedural, yang ketiga ialah pengetahuan conditional. Baiklah, untuk pengetahuan deklaratif adalah pengetahuan yang dapat dinyatakan dalam bentuk kata atau disebut pula pengetahuan konseptual. Pengetahuan deklaratif jangkauannya ialah luas dan dapat berubah fakta, konsep, generalisasi, pengalaman peribadi atau tentang hukum dan aturan. Yang kedua berkaitan pengetahuan prosedural. Pengetahuan prosedural adalah pengetahuan tentang langkah-langkah atau proses yang harus dilakukan atau pengetahuan tentang bagaimana untuk melakukan sesuatu tindakan.
Pengetahuan ini dicirikan oleh adanya praktik dari satu konsep. Dan pengetahuan jenis pengetahuan kognitif yang terakhir ialah pengetahuan kondisional. Maafkan saya, kondisional. Gitu. Pengetahuan kondisional adalah pengetahuan tentang mengapa suatu pengetahuan deklaratif dan pengetahuan prosedural digunakan. Pengetahuan ini dianggap sangat penting kerana menentukan bila penggunaan konsep dan prosedur yang tepat dalam kita menyelesaikan sesuatu masalah tersebut. Okey. Kesimpulannya. Kesimpulan yang saya dapat daripada teori kognitif ini ialah teori perkembangan ini sedikit sebanyak memberikan panduan kepada guru dan juga ibu bapa tentang perkembangan yang dilalui oleh seseorang kanak-kanak. Adalah berbeza dari segi perkembangan kognitifnya yang berkemungkinan besar oleh faktor-faktor lain seperti baka, persekitaran, makanan, kecerdasan dan sebagainya. Teori perkembangan ini telah memberikan panduan kepada guru dan juga ibu bapa tentang perkembangan yang dilalui oleh kanak-kanak. Jadi sekian saja daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.